Pengerusi Parti Amanah Kelantan Khalid Samad menegaskan kemenangan Dr. Hafizah Mustaqim di Dewan Undangan Negeri Dun Kota Lama pada pilihan raya negeri PRN ini menjawab tomahan dilemparkan ke atas pihaknya yang menuduh parti itu sebagai pengkhianat Islam dan keledar DAP. Beliau berkata tidak kesemua rakyat di negeri ini minda dan pemikiran mereka dibelenggu dengan dakwah wajib pilih PAS kalau tidak tolak Islam. Jelasnya, kesanggupan rakyat menerima calon amanah mewakili Pakatan Harapan PH kali ini menunjukkan semakin ramai faham soal pilihan raya adalah tentang kita hendak serah amanah pentadbiran kepada yang layak. Ujar pengarah komunikasi Amanah Nasional itu, Kelantan tetap menjadi tumpuan pihaknya kerana parti itu tidak rela melihat Serambi Mekah terus mundur disebabkan pemerintahan yang tidak faham tanggungjawab. Dalam pada itu, beliau berterima kasih kepada semua pengundi yang telah memberi kemenangan kepada calon PH, semua petugas PH dan Barisan Nasional BN yang bertukar lumus dalam PRN ini. Katanya mereka akan terus mengembangkan lagi pengaruh untuk pemulaan ke arah pilihan raya umum ke-16. Pada PRN Sabtu lalu, Dr. Hafizah membuat kejutan merampas kerusi Dun Kota Lama daripada PAS apabila menang dengan majoriti tipis 202 undi.